Sekarang habis nak masak salmon. Salmon ni kita tak nak banyak bahan sangat sebab kita tak nak rasa salmon hilang. Tak sedikit terhadap rasa apa pun. Kita ambil pepper sikit. Light cheeses. Boleh juga letak extra virgin olive oil ni. Okay, sama bagus. Sikit je. Sikit je. Tangan je. Letak oregano pun okey juga. Sikit je. Okay. Macam padahal perhara itu sis. So kita peram dia dalam peti ais. Kejap. Sebab kita masuk dalam air fryer. Okey, masukkan selain dalam air fryer. Setkan 180 degree selama 15 minit dahulu. Kita tengok nanti dia masak ke tak. Okay. Our salmon is done.